Aileen pergilah jumpa Farid tu. Betul cakap Umi. Saya akan suka awak bisa jumpa. Well, that's too bad because I don't like what I see. Kalau Aileen tak suka, ibu takkan paksa dah. You know I like you, right? Are you saying that kau nak terima lamaran mamat tu? Salah satu jalan termudah untuk perempuan masuk ke syurga adalah mentaati suami. Let's do it my way this time. I'm not going to help you anymore. Kau tak cakap apa-apa. Kau tinggalkan dia macam tu je. Ya, tak malam aku rasa benda yang sama je. Aku tak tahu sama ada ni gangguan psychological or gangguan benda halus. Kau boleh ke berubah? Ya Allah, ya Tuhan ku. Andai dia yang terbaik untukku. Kau simpulkanlah pertalian antara kami. Saya nak tanya soalan kepada Puan Aileen ada gunakan dadah. Saya akan train awak supaya isteri saya tak kaya.